Baik, Saudara Nasional tujuh diteruskan dengan Sarawak semasa terutama mengenai perkembangan banjir di Serian. Terus saja langsung bersama Amran Tut di Studio BRTM Kuching. Amran, silakan. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Keadaan banjir di Hospital Umum Sarawak HUS yang menjadi viral di laman sosial semalam sebenarnya hanya banjir kilat yang berpunca daripada sistem peparitan yang tersumbat. Sehubungan itu, pengarah HUS Dr. Ching Zin Hing meminta orang awam supaya tidak menjadikan keadaan banjir di HUS terus viral di laman sosial kerana ia menyebabkan suasana panik dalam kalangan rakyat bercakap kepada pemberita RTM di HUS. Beliau berkata air yang melimpah daripada parit berkenaan melimpah sedikit ke laluan masuk ke blok pesakit termasuk kawasan letak kenderaan kaki tangan dan awam di hadapan hospital berkenaan. Punca dia adalah kerana longkang di luar pagar yang tersumbat oleh kerana mungkin kerja-kerja kerja-kerja uh, pembinaan yang berlaku di, di sebelah uh, hospital Mun Sarawak. Selepas uh, yang longkang tersebut kita dah buat inspection bersama di BKU dengan uh, uh, pemaju itu developer so dah dapat dia punya punca dan dah dah buat kiraan ke belum justru beliau meminta orang ramai jangan terlalu tafsub menyebar maklumat yang belum dapat dipastikan kesahihannya ini kerana ia boleh mempengaruhi urusan orang ramai yang mahu ke hospital untuk mendapatkan rawatan atau melawat keluarga masing-masing saya ingin men, uh, menyarankan kepada semua uh, orang awam supaya jangan menyebarkan uh, maklumat yang tak belum disahkan oleh pihak hospital lah. So saya mak, <coughs> memang uh, maklumat ini kalau disebarkan mungkin orang luar tahu apa yang sebenarnya berlaku, mungkin rasa takut nak datang ke hospital. Sebenarnya kita punya perkhidmatan semua tak ada terganggu lah, semua jalan lancar juga. Jabatan Bomba dan Penyelamat Kawasan Sarawak sedang mengenal pasti kawasan pendaratan helikopter yang sesuai untuk penghantaran bantuan banjir di kawasan yang sukar diakses. Menurut pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sarawak, Nur Hisham Muhammad, pihaknya masih membuat kajian dan tinjauan udara tentang lokasi yang sesuai, terutamanya di kawasan Puncak Bonio, di Padawan dan Serian. Hujannya beberapa kawasan terjejas banjir di kawasan tersebut tempoh hari turut melibatkan lokasi pendaratan sesuai seperti padang sekolah yang turut dinaiki air. Dalam masa yang sama juga kita identifikasikan ialah kebanyakan padang sekolah yang kita jangka kita boleh guna ialah dia juga terlibat uh, dengan banjir. Maksudnya, software, uh, permukaannya pemukaannya uh, begitu lembut. Beliau memberitahu media selepas melakukan tinjauan udara menggunakan helikopter bomba di kawasan bahagian Serian. Dalam tinjauan tersebut, beberapa kawasan terjejas dilihat masih dinaiki air namun dijangka bertambah pulih berikutan cuaca baik hari ini. Antara kampung yang paling teruk terjejas banjir sehingga setinggi tujuh kaki iaitu kampung Maang di Serian juga kelihatan telah pulih sedia kala. Penduduk juga dilihat sedang melakukan kerja-kerja pembersihan pasca banjir termasuk anggota bomba di Kuching dan Serian terutamanya sekolah yang terlibat untuk beroperasi. Penduduk terjejas banjir dinasihatkan supaya lebih berwaspada dan mematuhi arahan pihak berkuasa demi keselamatan masing-masing. Ketua Polis Daerah Padawan, Superintendent Eng Ahli berkata kejadian malang mangsa banjir pertama di Sarawak mendiang judus Jalina harus dijadikan pengajaran kerana banyak kemungkinan yang boleh berlaku ketika banjir yang boleh mengundang bahaya. Pada akhir lalu, judus telah bertindak menyeberangi air deras di kampung Ma'an Padawan. Beliau memberitahu pemberita pada majlis serah tugas ketenteraman awam dan polis trafik di Padawan Kucing. Bagi banjir kali ini, Ibu Pejabat Daerah IPD Padawan telah melancarkan ops Banjir bagi memantau keselamatan di sekitar pusat pemindahan daerah Padawan. Setakat ini hanya 5 pusat pemindahan masih aktif di Padawan yang menempatkan 1,041 penduduk. Pihaknya juga turut memantau laluan trafik di kawasan berkenaan. Dikucing seorang wanita warga emas maut setelah dilanggar lori sampah di RPR Batu Kawah, Padawan semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Padawan, Superintendent Ang Ah Lei dalam kejadian pukul 12.30 tengah hari itu, mangsa berumur 77 tahun dikatakan sedang berjalan kaki menuju ke rumahnya dan dilanggar lori yang sedang mengundur. Mangsa yang tidak sempat mengelak maut digilis lori berkenaan. Satu laporan polis telah dibuat oleh pemandu lori 42 tahun di Balai Polis berdekatan. Superintenden Nge mendedahkan perkara ini kepada pemberita RTM di Kuching. Mayat mangsa dibawa ke Hospital Umum Sarawak dan kes disiasat di bawah Seksyen 41, Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Polis Sarawak kemarin melumpuhkan dua lagi sarang perjudian cyber di Lawas. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Sarawak, SSC Dev Kumar, dalam sebuah pertama di Jalan Pengiran Haji Matusin, polis merampas 31 unit komputer, peralatan tanpa wayar wifi dan wang tunai berjumlah RM770. Dua lelaki tempatan berumur antara 22 dan 44 tahun yang merupakan penjaga premis tersebut turut ditahan bagi membantu siasatan. Sementara dalam serbuan kedua di kampung Temanggis, polis menahan enam warga negara tempatan termasuk dua wanita berumur antara 24 dan 49 tahun. Turut dirampas 20 unit komputer, peralatan tanpa wayar wifi dan wang tunai berjumlah RM150. Beliau berkata nilai keseluruhan rampasan dianggarkan berjumlah RM80,000. SSC Dave mendedahkan perkara ini kepada RTM di Kuching pasukan pelbagai kemahiran atau multi skill team mas team telah dilancarkan semalam bagi membantu pasukan pencari dan penyelamat SAR untuk mengesan warga emas Tagas Lanoi 72 tahun yang dilaporkan hilang di hutan Bukit Selabi, Sangkam Serian sejak Jumaat lepas. Ketua Operasi SAR yang juga penguasa Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon 2, Nik Muhammad Afiq Nik Roslan berkata, Mas Tim akan beroperasi hari ini berikutan tiada sebarang petunjuk dijumpai oleh pasukan SAR. Menurut Nik Muhammad Afiq, bantuan MAS tim tersebut diperlukan kerana kepakaran khas pasukan itu dalam topografi yang berbukit-bukau dan hutan tebal. Ia terdiri daripada 10 orang anggota dan akan mula beroperasi hari ini bersama-sama pasukan SAR yang sedia ada. Operasi Sarian telah memasuki hari ketiga semalam melibatkan empat anggota bomba, sepuluh anggota polis dan tujuh orang kampung termasuk ahli keluarga mangsa dengan radius pencarian sehingga lingkungan tujuh kilometer. Pada semalam kita meluruskan uh, pencarian itu melalui jalan yang telah uh, ada pada bukit tersebut. Uh, tapi pada hari ini kita cuba juga mencari dalam area-area curun-curun kemungkinan faktor-faktor uh, okay, dia tergelincir. Uh, so itu adalah salah satu cara lah untuk kita buat pencarian. Tambah beliau faktor cuaca yang kerap hujan serta kawasan yang curam menyukarkan pencarian serta mengambil masa lama di satu-satu kawasan. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM di pos kawalan operasi bomba PKOB Rancan, Serian. Dalam usaha meningkatkan kesedaran orang awam khususnya penduduk di pedalaman tentang keselamatan kebakaran, Jabatan Bomba dan Penyelamat JBP. Negeri Sarawak telah menganjurkan program Summer Camp yang berlangsung di Balai Bomba dan Penyelamat Serian. Berucap pada majlis penutupan program itu, pengarah JBPM Sarawak Nur Hisham Muhammad memberitahu bahawa program 3 hari 2 malam itu merupakan program pembelajaran yang melibatkan seramai 28 peserta terdiri daripada penduduk dari 16 buah kampung sekitar Serian. Selain memberi peluang kepada para peserta untuk mempelajari kaedah asas pemadaman api dan penyelamatan mangsa dalam satu kejadian kebakaran, program itu juga bertujuan untuk meningkatkan kesedaran tentang pencegahan kebakaran melibatkan rumah kampung atau rumah panjang. Tambahnya, program itu akan memperlengkapkan para peserta dengan ilmu yang mampu menjadikan mereka sebagai kumpulan respons pertama sekiranya berlakunya kebakaran sebelum pihak bomba sampai ke lokasi. Beliau berharap agar para peserta juga akan memperkembang ilmu yang diperoleh daripada program itu di kampung masing-masing bagi memperkukuh lagi kesedaran penduduk kampung tentang keselamatan kebakaran. Majlis penutupan itu telah dirasmikan oleh ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kedup Martin Ben yang turut menyampaikan sijil serta alat pemadam api kepada wakil kampung yang terlibat. Yayasan Perubatan Kenyalang KMF dan Universiti Malaysia Sarawak Unimas memetuai perjanjian persepahaman MOA untuk penajaan pembelajaran pelajar terpilih dalam bidang perubatan. Menurut pengusi KMF, Profesor Datuk Dr. Sim Kuhian MOA ini telah disambung bagi meneruskan perjanjian yang termetrai sebelum ini sejak 15 tahun yang lalu. Jelas Profesor Dato Dr. Sim sejumlah RM50,000 telah diperuntukkan bagi sepanjang tempoh lima tahun pengajian yang melibatkan 15 pelajar sejak ia diperkenalkan. Ujarnya objektif yayasan ini ingin melihat kewujudan lebih ramai pakar perubatan yang berkebolehan di samping membantu pelajar yang kurang berkemampuan untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang perubatan. Tambahnya, lebih ramai pakar perubatan bakal diperlukan dengan pertambahan pusat perubatan terutama apabila hub kesihatan yang dicadangkan siap kelak di Samarahan. Profesor Dato Dr. Sim menjelaskan perkara tersebut dalam ucapannya pada majlis menandatangani perjanjian persahaman antara KMF dan Unimas di Kota Samarahan. Sementara itu terdahulu dalam ucapannya Naib Chancellor Unimas Profesor Dato Dr. Muhammad Kadim Suaidi berharap agar sebuah hospital baru dibina di Unimas bagi keperluan penduduk sekitarnya. Unimas juga jelasnya mempunyai ramai pakar perubatan yang bakal menamatkan pengajian dan ia boleh diserap ke pusat perubatan bagi keperluan semasa. Kampung Tambirat berpotensi menjadi pusat komersial di bahagian Semarahan apabila jambatan Sadong Jaya yang dicadangkan siap. Ahli Dewan Undangan Negeri asal Jaya, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ini kerana kampung berkenaan merupakan laluan utama selepas jambatan itu siap katanya pusat jualan baharu di kampung berkenaan yang menempatkan penjaja di tepi jalan kampung berkenaan juga telah pun siap. Ini pastinya akan memudahkan penjual berniaga selain pembeli untuk mendapatkan barangan keperluan. Beliau ditemui media selepas menyampaikan bantuan satu azam ACDC di Tambirat Asajaya Semarahan menyentuh mengenai bantuan tersebut beliau berkata pemohon perlu melalui proses penapisan dan bantuan adalah berdasarkan keperluan mereka. Jadi ada penapisan-penapisan yang perlu dibuat sama ada mereka itu nelayan, sama ada mereka itu peniaga ataupun sama ada mereka itu petani. Macam hari ini bantuan yang diberi adalah kepada mereka yang berniaga. Dalam perkembangan lain, beliau memberitahu pembinaan balai bomba kedua di Semarahan, terutama di Asajaya akan dilaksanakan setelah mendapat kelulusan Jabatan Bomba dan Penyelamat. Katanya, kepadatan penduduk di Semarahan antara sebab perlunya tambahan balai bomba di kawasan berkenaan. Ketika ini hanya satu balai bomba yang ada di Semarahan iaitu di Muara Tuang. Baiklah, seterusnya kita balik ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini yang di Pertua Negeri Sarawak, Tun Prin Sri Haji Abdul Taib Mahmud akan merasmikan seminar pemikiran Ibnu Khaldun ke-5 bertempat di Dewan Kompleks Islam Sarawak Kuching pada pukul 11.15 pagi Tun Prince Sri Taib juga akan menghadiri Majlis Tahlil Alayaham Al Dato' Amar Laila Taib yang akan berlangsung di Demak Jaya Kuching pada pukul 6.45 petang. Sementara itu, Menteri Pelancongan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg akan mengadakan sidang media program Sejiwa Senada bahagian Betong 2016 bertempat di tingkat bawah Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching pada pukul 3.30 petang. Manakala Adun Pantai Damai Dr. Abdul Rahman Junaidi akan akan merasmikan majlis sambutan Hari Tanah Lembab Sedunia peringkat negeri Sarawak bertempat di Sekolah Kebangsaan Sala, Kampung Pulau Salak, Kucing pada pukul 1.30. hari. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini, berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Nur Afni. Baik, terima kasih Amran. Seterusnya bagi mengikut...